Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Izzat untuk Asis. Diskusif minggu ini, kita bersama dengan pasukan Prodigy Asis yang merupakan pasukan e-sukan untuk permainan FIFA. Pasukan ini ditubuhkan pada tahun 2015 oleh Rezari dan kini memiliki 23 orang ahli, kan? Betul. Yep. Okay, fokus utama diskusi minggu ini adalah mengenai e-sukan. Tapi sebelum kita ke soalan yang pertama, boleh perkenalkan diri dulu? Okay, nama saya Rezaril Kifin bin Kifli. Saya Muhammad Haziq, pengurus pasukan Prodigy. Dan saya team leader Prodigy. Pengurus dengan team leader? Yes. Orang besar. Okay, untuk soalan pertama, sebab ini isukan kan, soalan pertama, apakah pendapat Prodigy lah mengenai perkembangan isukan di Malaysia? Adakah dia makin berkembang ataupun rasa bersifat sementara? Bagi saya, makin berkembang kerana dengan adanya Syed Saddiq, Menteri Sukan baru, dia telah memberi banyak apa benda positif input untuk isukan. Antaranya adalah dia ingin membuka satu stadium di Johor, iaitu stadium stadium e-sports. Pada saya pula, sukan e-sport ni dia akan berkembang in the future sebab teknologi sentiasa berkembang and then akan ada benda baru. Contoh yang baru ni akan masuk, tak silap saya, maybe in 1-2 years akan masuk VR, virtual reality. Oh, VR pun boleh buat isukan. Yes. VR pun tak berkemungkinan akan ada, apa orang kata, tournament dia sendiri, competition dia sendiri in the future. So pada saya dia akan berkembang, dia tak mati lah, tak lekang dia waktu, orang kata. So tak rasa dia ramai yang menyokong isukan ni sekarang sebab dia trending, lepas ni tinggal ke tak? Tak rasa kot. Sebab rasanya parents nowadays pun dia dah memahami budak-budak ni kan, instead of diorang bazir masa buat benda-benda yang tak berfaedah, why don't diorang bagi satu benda yang diorang suka and then boleh jadikan kejayaan in the future. Sebab sekarang ni kita tengok e-sport pun dah boleh buat duit, dah boleh ada yang dibayar gaji untuk ni isukan. Okay, bila kita bercakap pasal ibu bapa tadi kan, dari segi penerimaan, rasa-rasa isukan ni ibu bapa dah nampak macam, sebab isukan ni dia berasas dengan orang kata permainan video. Betul. Permainan video ni selalu orang anggap sebagai bazir masa. Jadi rasa penerimaan tu dah ada ke macam mana? Okay, kita start dengan anak dulu. Ni anak kan, ada mak bapak kan. Pada awalnya ibu bapa memang tak boleh terima untuk saya lah. Tapi lepas saya masuk tournament dan memenangi a few tournament, so memang pun nampak macam saya boleh buat kerjaya daripada ni, income every month. And then my mom sekarang like support lah throughout the years I play games, so dia keep supporting lah sekarang. So dia faham saya lah sekarang, faham situation e-games semua, e-sukan semua. Okay, for me sebab dah kahwin kan, dah nak so sebab dah nak, so in the future for me it's okay as long as they know how to divide their time. Okay, ada masa untuk main games, ada masa untuk belajar, ada masa untuk bersukan, beriadah di luar. As long as they follow all the timetable, for me it's okay because we know that anything that can generate money in the future is good. Right. Itu. So sekarang rasa isukan ni dah bersesuaian ke tak untuk dijadikan satu yang dikejar sepenuh masa? Sepenuh masa di Malaysia. Di sepenuh Malaysia. Okay, sepenuh masa di Malaysia only for certain games. Certain games. Macam kita orang FIFA still struggle untuk cari dana untuk buat dia as a full time punya work. Tapi kalau nak cakap Dota, Mobile Legend, yes. CS:GO. CS:GO, yes. Dia boleh buat as kejaya. So FIFA, apa yang saya nampak, dia sedang meningkat. Dia akan sampai sana tapi lambat sikit lah. Dia tak straight away macam Dota, sebab Dota dia punya price pun kita tahu berjuta-juta. Kat sini FIFA nak dapat berjuta pun susah. Even kalau yang world pun baru 800,000, tak sampai sejuta lagi. So in the future mungkin lah, kita tengok lah macam ni in the future. Okay. Kalau kita tengok kerajaan kan, macam cakap Syed Saddiq apa semua kan, dah makin aktif nak melibatkan diri dalam isukan. Rasa-rasa cara terbaik untuk kerajaan melibatkan diri dalam isukan ni macam mana? Rain, ada idea? Okay, untuk saya, cara yang terbaik ialah mana-mana team yang berdaftar dengan KBS mungkin akan
mungkin lah KBS boleh bagi dana, bagi dana untuk pro team ni untuk hidup dan menaikkan nama negara in the future. Sebab macam kita orang ni, player kita orang stick, tapi the problem is bila nak bayar diorang macam part time ke apa, macam susah sikit. So kita nak yang muda-muda ni ada habuan instead of main untuk free, main cuma tapi menang tak menang nanti sakit hati, betul kalau, lah kan, kalau kalah tak dapat, kalah tak dapat apa, so dia demotivated kat situ. So bila ada dana, at least kita boleh bayar ke diorang as a macam buat part time work lah, instead of kerja kat KFC dia buat satu benda yang lain. Kalau dari segi pelibatan kerajaan tu, rasa isu kan memerlukan tak untuk kerajaan terlibat dengan betul-betul? Kau rasa isu kan ni boleh bergerak sendiri? Isu kan bagi saya perlu untuk kalau di, di Malaysia, di kerana Malaysia. Malaysia tidak maju lagi dalam isu kan. So memang sangat perlulah menteri iaitu Syed Saddiq untuk masuk dalam isukan ni. Yes. And then badan badan isukan kita tak sekuat dekat Europe, dekat Amerika, kita tak kuat lah. So connection tu tak ada. So through Menteri Belia dan Sukan, kita orang rasa dia akan dapat membantu untuk pergi lebih jauh dekat tuan-tuan luar. Kalau cakap pasal badan isukan tu kan, sekarang yang pengalaman saya, apa yang saya nampak, badan isukan kebanyakannya dia menyeluruh macam isukan untuk Selangor kan. Jadi untuk badan-badan yang macam fokus kepada FIFA, apa kat Malaysia ni banyak? Okay, badan yang menyokong FIFA sebenarnya tak ada lagi. Macam dia, dia fokus satu permainan tu dia, dia tak ada lagi. Macam kita tengok PES ada satu badan. So daripada tu dia dia recognize okay, PES Malaysia, PES Indonesia, Thailand, and then dia ada PES Asia. Daripada Asia pergi international. So macam FIFA, dia open. Ah, so dekat Malaysia ni tak ada orang pegang. So dia macam a bit kucar-kacir lah kata. So kalau boleh kita sekarang ada ESM. So harap ESM boleh macam bantu, bantulah untuk create satu badan, satu satu cabang untuk FIFA. Orang jaga FIFA and then game-game specific game. Kira badan yang nak jaga setiap isukan. Sebab isukan adalah berbeza daripada sukan. Sebab sukan kita tahu ada fighting, kita ada bola and balls, and then ada basketball, and then ada pecahan dia. Macam kita bola ada bam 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 bam, fighting ada bam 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 bam, and then first first shooter pun ada bam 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 banyak. So macam dia, bola sepak kita ada FAM kan. So itulah. Okay, kalau bercakap mengenai isukan kejohanan isukan kan, Prodigy pun ada pengalaman juga kan dalam menganjurkan kejohanan kan. Dari dari segi pengalaman tu, apa status penganjuran kejohanan, adakah baik ataupun perlu ditingkatkan lagi kualiti penganjuran tu? Okay, so far bab penganjuran ni kita orang follow yang terbaik. Yes, ada satu ada satu orang kata organizer ni lah. Dia kalau organize memang, memang power lah, memang orang suka. Kalau pergi je tournament dia, memang 500 orang tu, kalau dia buka 500, 500 penuh. Benda barang dia, facility dia pun lengkap. Yes, facility, facility lengkap, time management perfect, semua, semua everything cantik, semua. Okay, cantik lah. So kita orang puas hati. So ada juga yang tak organize, tapi benda tu boleh diimprovekan lah masa depan. Belajar macam kita orang, kalau nak ambil benda, mesti ambil daripada yang terbaik. Terbaik. So mana yang kita tengok pengajaran lemah, kita boleh okay, dia buat silap macam ni, so kita jangan buat benda ni. Kita ambil benda yang baik daripada dia, kita masukkan. Macam tu lah. Kalau bercakap mengenai isukan kan, kita kita tahu isukan ni berdasarkan permainan video. Permainan video ni selesainya adalah perniagaan untuk syarikat pembangun tu kan. Rasa-rasa kalau macam game FIFA sendiri kan, FIFA sendiri ada orang kata FIFA Ultimate Team tu kan, yang kena beli pack apa semua kan. Rasa-rasa yang tu akan beri kesan ke tak penerimaan ibu bapa kepada, kepada isukan? Sebab kata oh, aku galakkan anak main game, tiba-tiba dia banyak spend duit untuk beli pack apa semua tu. Rasa-rasa apa? Prodigy pun banyak juga beli FIFA Ultimate. Kita orang memang sangat daripada benda tu, kita boleh menjaga like untuk apa apa kawan. Okay, so benda-benda macam ni pada certain parents
mungkin yang dalam business, dia orang akan cakap you want something, you need to pay for something first and then you gain something. So ada certain parents tak mampu, tak mampu untuk buat benda tu. That's why datangnya KBS untuk bagi benda tu. So bila KBS datang, bagi dana dekat pro team, pro team akan distribute. That is when all the players go up. So macam Fenry pernah cakap, dia pernah buat jugalah. Dia tak banyak beli points dalam dia tak banyak beli points. Dia just focus on draft, right? Yes, dia ada main satu draft. Draft. Ada satu mode draft. So dari situ dia dapat coins. Sebab kalau kita tengok kalau kita main, kalau seorang tu minat bola sepak kata, yang dia beli pun dia biasa beli jersey je, kasut. Tapi game ni dia lain sikit. Jadi dia macam beli benda yang digital. Macam ibu bapa pun tak nampak apa yang guna duit ni. Jadi rasa untuk kembangkan di suka tu, macam mana nak pastikan benda ni tak jadi masalah di masa depan lah kan? Senang je. Confront dengan parents, beritahu sejujurnya. Sebab kita biasa kalau budak-budak kan, nak beli senyap-senyap kan. So kalau beritahu parents apa-apa ni, diorang akan faham. Diorang akan cuba terima. Tengok, mungkin tak terima, tapi dia bagi chance. Sebulan ni aku nak tengok mana kau sampai. Kalau tak boleh pergi, that's it, use your own money. For me lah. Okay. Kalau sebelum kita akhiri diskusi ni kan, untuk rasa ramai yang kat luar sana ni macam tak sure lagi waktu ke fokus di sukan ataupun baik main kat sekolah je. Sebab kalau tengok kan sebenarnya ramai yang main sukan yang macam Mobile Legend kan, ramai yang main tapi tak ramai yang melibatkan diri dalam sukan kan. Kalau boleh bagi nasihat bagaimana nak bermula, kalau dah bermula bagaimana nak teruskan, ada tips ataupun petua lah orang kata untuk mereka. Bagi saya, kalau dah minat dengan sesuatu, harus letak 100% dalam benda something tu. Untuk yang orang baru nak try masuk tournament semua, try je. Like, kena ada experience tu masuk tournament, biar dapat rasa macam mana environment tournament, biar dapat tahu macam mana main dia lain daripada kat rumah dengan tempat tournament. So benda tu boleh improvekan kita punya gameplay. And all lah. Ya, sama lah. Macam Ariel cakap, apa-apa hal pun kita cuba. Dapat tak dapat kita tak tahu, sebab kita tak tahu kita punya talent kan. So let's say kita tak berbakat dalam Mobile Legend, kita try game lain, kita try game lain. Dia tak semestinya satu benda. Sebab macam saya cakap, e-sport ni dia besar, dia meluas. So kalau kita tak try, kita tak tahu. Macam Shige, dia daripada PES, dia masuk FIFA. So bila benda-benda macam ni kita tak try, kita tak akan tahu talent tak kita tahu. Bakat kita gimana kan. So cuba je lah. Senang cerita, cuba je. Tak cuba tak tahu. Macam saya pun, cuba je lah. Dapat tak apa akan cerita lah. Okay, yang ni untuk diri sendirilah sebenarnya. Macam mana nak jadi bagus dalam FIFA ni? Bagus kena tanya Ariel lah. Dia high achievement dia sangat tinggi. Okay, macam Ariel, Ariel main FIFA daily juga dulu. But if main daily, gameplay kita boleh macam berubah. So my advice lah, jangan main setiap hari. Like, jangan setiap hari main like two days then. Because nanti if main everyday, nanti gameplay boleh berubah semua. Ataupun macam FIFA ada mode weekend league. Di situ boleh training every weekend dengan team yang kita ada semua. Itu ultimate team. Dengan mode tu, kita boleh training gameplay kita every weekend untuk pastikan kita punya gameplay still ada. Weekend league pun satu hal, boleh train kita punya mental. Yes. Boleh tanya Ariel lah, berapa banyak controller pecah main weekend league. Satu sebab internet connection kita kan tak se-strong Jepun. So bila kita jumpa opponent je, kita delay. That's why Fenry dia ada bagi tahu nak main ultimate team, dia ada certain time untuk untuk ni lah dapat connection yang cantik. So ada apa-apa lagi ni? Tips? Okay, senang je. Kalau kita ada ID contoh, ID orang yang paling power kat Malaysia, ajak je dia friendly. Kalah 10-0 ke 11-0 ke tak kisah. Tengok dia main, belajar, then kita apply. So siapa-siapa yang nak jadi pro dalam FIFA, boleh add Facebook Prodigy Assist. Dan ajak je dia main. Ajak je siapa-siapa dalam tu, kita orang tak ada hal ke. Ok,
Okay, saya rasa itu saja untuk diskusi dengan. Terima kasih kepada Yasis kerana luangkan masa. Jadi jangan lupa langgani channel YouTube Aksis dan layari aksis.com. Jumpa lagi. Bye-bye. Bye-bye.